Ahli perniagaan kontroversi Lo Teck Joo diaram menyerahkan set 3 berlian yang dibeli untuk ibunya daripada seorang tukang emas terkenal yang menghasilkan barangan kemas untuk selebriti seperti Beyonce dan Adele. Bloomberg melaporkan seorang hakim persekutuan di Los Angeles memberi mandat kepada broker untuk lepaskan tuntutan terhadap cincin berlian 7.35 karat dan subang berlian yang sepadan, kedua-duanya melebihi 3 karat. Hakim memutuskan ia dibeli daripada wang dana yang dicuri. Cincin itu bernilai kira-kira $1.1 juta dan anting-anting bernilai kira-kira $628,000. Bulan lalu, kerajaan Malaysia dilaporkan berkata ia akan terus mencari Joo Lo sehingga dia ditemui walaupun perjanjian baru-baru ini dengan Jabatan Kehakiman DOJ AS. Joo Lo kekal sebagai dalam buruan pihak berkuasa AS dan Malaysia.